El Timmy. Oh, rim dia. Terang sangat lah. Aku tak bawa remote nya, guys. Jadi terlalu terang tu. Silau kepala aku. Silau dahi aku. Eh. Oh, boleh lah. Ah, boleh. Ya Allah. Ya kata boleh buka lampu kecil. Macam tu rupanya. Mantap tu. Gaji tak masuk lagi, Syam. Aduh. Gaji tak masuk. STR dah masuk. Betul tak? Vamos, bila nak jual baju? Ya Allah, tu bunyi apa tu? 5 from Pascol Top ni. Global Mia. Syam, aku Pascol, nak beli baju. Thank you, Pascol. Cup size L, tinggal putih je aku kulit gelap, Syam. Tahu dah. Tahu dah. Aku dah kata. Inilah waktunya. Pam, meninggoy. Hook yang cantik di situ daripada seorang Zon. Mantap sekali. On the way. Kenapa dia punya kiri kat situ? Ah, kenapa aku tak buat situ eh? Alamak, wallet di situ. Terpaksa tinggalkan wallet di situ. Tak apa. Ah, recall je. Kena pun. Punya. Apa eh? Aku ambil jungle lagi. Mini lagi. Nice, dapat bawah. Next key di situ. Adakah next key akan kena gang? Hook satu. Zaz ada ulti tau. Ni kalau aku dapat ruby, dia mati terus. Memang. Tanya lah aku sampai besok. Oi, dia ada kat belakang lagi. Nice. Tu. Okay lah, okay lah, okay lah. No flicker, no flicker. NFMM. Kenap doh. Kena gas ni. Dah dekat game house je, Cham. Tak. Ada dekat rumah engkau. You dah dekat game house. Tengoklah background. Kenapa korang suka ni eh? Yeay, jalan-jalan. Serap. Free selalu L. Satu minion. Ah, ambil lah, ambil lah jungle minion tu. Win streak lagi ke Syah? Win streak lagi. Mau aku punya marksman fat gila tu. Korang tengok ni. Aku akan mati, guys. Oh, tak mati. Nice. Pam! Bye-bye. Bye-bye. Amy Angelo tu siapa, guys? Amy Angelo. Sing siu. Sing. Uyo. Sing kena. Mati lagi Amy Angelo. Die lagi, die lagi. Ciu kena lagi. Zaim sempoi. Oh, tak ada orang eh. Ada siapa belakang tu? Ciu kena lagi, Zaim. Bye bye, Zaim. Yo. Nice one, Zaim. Nice. Nice one, Zaim. Uyo. Prediction, prediction. Prediction, bro. Prediction, bro. Prediction, bro. Prediction, bro. Don't worry. Bercanda dia. Eh. Don't worry, guys. Don't worry, guys. Masih lagi. Kita pegang lagi game ni, guys. Don't worry. Hook saya ni wangi tau, guys. Sekejap dua menjak ni. Wangi.
Ini macam eh, kalau aku dapat hook seorang lagi, mending goy guys. Kita hook je Seiko, mati terus. Next, pastinya untuk kita membunuh seorang Uranus. Uranus pakai purify, Uranus pakai purify. Uranus nak pergi mana? Serap! Ush! Nice, elak di situ daripada Jin Kazama. Tetapi meninggoy juga di situ. Purify dikeluarkan 850. Serap kena. Oh, tak kena. Okey okey okey. Meriah rank bila MP nak start ya. Pagi-pagi best tu. Opponentnya I love it. Oi, ada D ke? Serap. Oi, tak kena. Allahuakbar. Oh, no, no. Okey, thank you. Lagi, lagi. Ha, bantai aku. Bantai lagi, ha. Ruby, ha. Amy Angelo, Angelo boom. Oh, ada siapa ni? Prediction. Tak, tak cukup prediction lagi tu. 5 second. 3 second. Wah, dia jalan ke depan je. Zaim, mengajar. Uyo. Wow, rahasam. Next key, next key. Wow, net. Wow, swing. Alamak, mati juga. Woi, sempat taruh. Hmm. Nah, hmm. Pam. Mak ai, woi. Kim aku. Gila guys. Mati cepat dengan tower. Dindo ke? Yes, Dindo. Dindo ni ni. Ini ni guys, bau-bau ni line up dorang. Line up full dorang. Okay, okay. Jom next. Jom next. Ada, ada. Ura-ura mengatakan ni line up full dorang lah guys. Kalau korang nak tahu. Chiku tak main ke? Chiku tak main. Chiku tak main dengan ni tak main. Siapa ni? Chiku dengan ni tak main. Siapa? Si Gary, Gary, Gary. A real fighter never runs. My. Bam, boom, bam, boom, bam, boom, mati. Oh, nice one di situ. Hmm, meninggoy. Balik dulu. Mana dia punya ni? No. Aduh, aku baru nak predict-predict yang dia akan ambil situ. Tak. Lawan ni memang tak payah tu pakai boot tu. Kena pun. Wow. Go, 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 go. Gigit dia. Gigit dia. Saja je. Saya tipu-tipu je guys. Tak nak perlu gigit sini. Serap. Aku aim kau Zaim. Ha? Kau dah mati 2 kali ni. Tetapi kenapa Ruby kau mati 7 kali tu? Serap. Eh, Momo janganlah.
sakit. Ah! Iban! Ya Allah! Lah, petuklah dia. Tak penat tu. Mid tu siapa? Eh, mid siapa? Mid aku ke? Mid enemy korang tak kenal. Oh, conceal situ. Serap. Oh, dapat. Alah, Momo tak ada puri. Cing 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 cing. Cing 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 cing. Teng teng teng. Serap. Pula hook straight. Ah, kena ni. Kena ni, aku dah cakap dah, kena. Mati Momo. Aish, dapat dua. Ui, berani. Ah, tak kena. Percubaan yang pantap daripada situ. Wow, wow. Oh. Hampir saja aku mati. Percubaan ya, percubaan guys. Wish ada funny punya buff. Ada link punya buff. Ni. Tak nak gas-gas ke, B? Nori 3, Nori 3. NR, NR. Allah! Sabarlah, sabarlah. Ui. Mak. Bawa pecah ke? Bawa pecah ke? Bawa pecah tu, guys. Ui, dapat bawah, duk. Tak boleh. Aku tak ada ulti ni. Aduh, Ruby Conceal. Ruby Conceal net. Ha. Hero dulu net. Nice one. Sabo. Mana DD? Sabo, sabo. Masih lagi boleh. Masih lagi boleh. Don't worry, don't worry. Matilah di. Ciuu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 u
Makan je lah, beduk je lah. Wah, kena hooknya. Tempest of Blade. Eh, kena. Yeah, kena. Kena lagi. And wow. Nice, di situ. Alhamdulillah. Masih lagi kekal kau win streak kita orang guys di pagi hari. Even kita menentang full team Todak. Alhamdulillah, thank you.
Nice game. Macam tu lah guys, baru seronok kan. Pagi-pagi jumpanya Todak, jumpanya tim-tim MPL. Fuh, main pun bersemangat guys, kayak kita orang macam ni. Okay, round 2 ke? Let's go. Lagi. Tapi banyak juga aku hook punya kena eh. Banyak kan hook aku kena. Mak ada punya ruby memang makan kena makan terus je lah guys. Rasa. Eh by the way guys, ramai-ramai ni jangan lupa tekan button thumbs up boleh tak guys? Thumbs up. Korang tahu tak button thumbs up kat mana? Ataupun lagi satu ni lah. Jadi member lah guys, jadi member. RM5 je untuk sebulan. Tak tahu lah. 800 orang tengah tengok ni. Takkan tak ada seorang kot yang nak jadi member. Tu, tekan RM5 guys. Belanja. Nanti aku boleh baca nama korang. Orang hijau ni macam Daniel. Jadi hijau hadir. Todak tidak berkutik ke Syam? Yes, itu dia punya title. Todak tidak berkutik. Memang sengaja kita akan buat Todak tidak berkutik. Todak terlalu tak cukup makan ikan. Todak perlu makan daging. Di out Chiku, Chiku guys in. Di keluar sekarang. Bagi masuk, bawa masuk Chiku pula. Understone nak tengok Chiku main.